Mempunyai rambut yang beruban adalah disebabkan oleh kandungan melanin yang tinggi. Rambut yang beruban dan berwarna putih itu bukan sahaja didapati oleh anda yang telah berusia tetapi juga pada yang berusia muda. Keadaan ini disebabkan tidak menjaga rambut dengan baik, gaya hidup tidak sihat dan pelbagai lagi faktor mempengaruhi terjadinya rambut beruban. Produk pertama yang ingin kami perkenalkan ialah Rejoice Anti High Fall Shampoo 340ml, shampoo rambut beruban yang lebih murah dan berkualiti. Produk ini merupakan rangkaian shampoo yang termurah dan boleh didapati di mana-mana kedai berhampiran anda. Shampoo ini mampu untuk melembutkan rambut dengan mengandungi minyak zaitun yang menguatkan akar rambut agar lebih sihat dan menghalang berlakunya keguguran. Sangat sesuai digunakan untuk anda yang alami masalah rambut beruban dan menginginkan rambut kekal bersinar sepanjang masa. Produk kedua ialah DOVE Nutritive Solutions Volume Nourishment Shampoo 340ml, shampoo terbaik untuk uban, melebatkan rambut dan kekal sihat. Shampoo ini secara khususnya dipilih untuk rambut kering dan frizzy yang tidak terurus, berfungsi untuk menyuburkan rambut, memulihkan kelembutan dan melebatkan rambut, diformulasi dengan teknologi oxyfusion. Bahan-bahan yang digunakan oleh produk ini mampu untuk melebatkan rambut, sangat sesuai digunakan untuk yang alami masalah rambut beruban dan menipis. Tempat ketiga ialah SAFI Sheila Anti Dandruff Shampoo 320ml, shampoo untuk wanita bertudung dan masalah rambut beruban. Kulit kepala yang dilindungi atau bertutup dalam tempoh agak lama akan mengakibatkan peluh bercampur dengan minyak secara semula jadi pada rambut dan menyumbang kepada masalah kelemumur. Shampoo dari Safi ini mampu menyelesaikan masalah kulit kepala flaky dengan bahan aktif seperti mentol ZPT dan habatus sauda. Ianya juga dapat menyihatkan rambut beruban dan mengelakkan kelemumur. Produk seterusnya dalam senarai ialah Watson's Naturals Argan Shampoo 490ml, shampoo dengan bahan natural yang tidak mengandungi SLS. Produk ini mengandungi minyak argan dan menggunakan bahan 100% semula jadi, dijamin tidak mengandungi SLS, paraben, minyak mineral, silikon, pewarna tiruan dan lain-lain bahan kimia yang berbahaya, berfungsi untuk membekal nutrisi ke dalam rambut, menyihatkan dan melembutkan sehingga ke akar umbi. Tempat kelima ialah Bawang Repairing dan Amp Nourishing Shampoo 200ml, shampoo untuk rambut gugur menguatkan akar umbi rambut. Shampoo ini diperkaya dengan pelbagai ekstrak herba Cina termasuk ginseng, noto ginseng dan ginkgo leaf. Produk ini membuatkan kulit kepala lembut, melegakan, menyuburkan akar rambut dan membantu membaik pulih rambut kering serta rosak disebabkan penggunaan bahan kimia pada rambut. Shampoo ini dapat menjadikan rambut lembut serta berkilat, sesuai untuk mereka yang mempunyai rambut beruban dan sering gugur. Produk Jumaat dalam senarai ialah Himalaya Anti Dandruff Shampoo Soothing dan Amp Moisturizing Shampoo terbaik kekalkan penghidratan pada rambut jenis beruban dan kering. Produk ini merupakan satu campuran istimewa minyak tea tree dan bahan agen anti kelemumur yang berkesan bagi mengelakkan keguguran, berfungsi untuk menghalang faktor penyebab kelemumur dan menjadikan rambut bertambah lembut. Penggunaan yang kerap membantu mengurangkan gatal-gatal dan rambut gugur serta mencegah kelemumur dari muncul semula, sesuai digunakan untuk rambut kering yang memerlukan pelembap dan khasiat tambahan seperti rambut beruban. Kandungan campuran khas herba di dalam shampoo menenangkan kulit kepala dan memastikan rambut anda bebas kelemumur, akar lebih kuat dan mudah diurus. Produk Sabtu Lemongrass ingin perkenalkan kepada anda ialah Herbal Essences Argan Oil of Morocco Shampoo 400ml, shampoo dari drugstore untuk rambut bersinar dan lembut. Shampoo ini boleh didapati dari drugstore berhampiran dan merupakan produk shampoo yang berkualiti, mampu untuk melembutkan rambut rosak dan menguruskan rambut kerinting. Produk ini juga mengandungi minyak argan yang dapat memulihkan rambut rosak akibat penggunaan alatan penggaya rambut terlalu kerap, sesuai digunakan untuk mendapatkan rambut yang lembut dan bersinar bagi rambut yang beruban. Produk ke-8 dalam senarai ialah Shampoo Santan MYHOMELAB 250ml, shampoo santan untuk rambut beruban, membekal nutrisi penting. Produk ini merupakan shampoo dengan santan yang sangat bagus untuk menjaga rambut beruban dan merupakan produk mengandungi bahan natural. Produk ini mengandungi bahan-bahan seperti provitamin B5, vitamin E dan ekstrak peppermint yang akan memberi nutrisi penting pada rambut anda sambil kesegaran yang berpanjangan. Shampoo ini juga tidak mengandungi paraben, SLS dan silikon. Produk ini mampu untuk melebatkan, melembutkan rambut yang kusut, melawan kelemumur dan lain-lain, sesuai untuk mereka yang beruban untuk mendapatkan rambut yang sihat.
Adakah anda fikir senarai ini masuk akal? Tinggalkan komen untuk kami. Pautan produk boleh dilihat dalam penerangan video. Jangan lupa untuk suka dan melanggan saluran untuk mendapatkan ulasan terkini.